Saya bengkas kembali kita nak gaming. So hari ni apa kita buat, kita akan bermain game Forza Horizon 4. Okay guys, sekarang ni saya akan customize kereta Ford GT Performance Scale Track. Kalau korang tengok apa ni, dia punya steering, korang tengok ada macam tu. Ha, ini kereta track. Okay guys, okay. Okay, jom kita akan ke istana tu. Eh, kat sana lah. Turbo. Okay, jangan kita customize kereta ni. Saya lama tu main Forza Horizon. Kita beli tune orang lah. Mana 5 star kita ambil. Saya takkan ni lah. Tak nak tunggu lama-lama. Ya Allah, ya Tuhanku. Alright. Okay, sekarang kita tengok kereta ni apa yang dia letak, yang apa yang saya tak suka. Why? Kita kena keep this macam track. Ke twin tuyun tu dah hilang sebab turn ni. Aduh, bazir duit je lah. Nah ni. Okay, kita akan tukar colour, buat tinted je. Ataupun buat livery macam tu. Lagi dah kena pergi highway lah. Okay guys, so kita akan pergi highway sekarang. Untuk test tune ni. Masya Allah, lajunya. Kita akan try kat sini dulu. Okay, kita buat 0 to 60. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 10 saat saja guys. 10 saat saja guys. Zero to 60, 10 saat. Allah, Akbar Allah. Astaghfirullah. Ah, ship, ada ship. Okay, kita kena go slow, Yelah tu, go slow lah. Let's go. Astaghfirullahalazim. Langgar pokok. Mesti damage kereta ni. Kan dah cakap lampu depan. Allah hai ha.
Ni bunyi luar. Ni bunyi kat hood. Bunyi dalam. Kalau ada steering F1 kan guys, terus complete set. Bawa kereta ni kan, test kat highway. F1 punya steering. Itu pun racing punya steering. Kalau punya steering saya ni dia, apa ni, beli kat Shopee je. Ha, saya ada skill. Skill. Okay. Kat tunnel. Okay. Kita akan pergi dalam tunnel ni. Okay, satu, dua, tiga. Lajunya. Nice lah bunyi yang tunnel. Allahu Akbar. Pecah terus guys, steering. Pecah guys. Continue guna keyboard. Masya Allah keyboard saya. Kita guna steering balik. First repair kereta dulu. Lepas tu kita buat cara F1. Okay. Ni dengan baiki. Okay. Dia buat. RM200 lebih guys. Top speed kereta ni. Tu beza RM211. Steering rasa okey lagi. Kalau pakai steering Logitech, saya rasa akan jadi berat. Berat sangat-sangat. Sebab steering ni, steering PXN. Okay, let's go. Okay, dah akan pecah kereta ni guys. Kita akan drift tau. Okay, saya apa saya akan buat, saya akan pergi ke rumah papa lah. And kita akan pergi rumah papa lepas tu beli kereta drift. Okay. Cancel drift tu. Manalah kereta ni? Volkswagen.
Jom. Ending video ni kita akan macam tu, okay? Kenapa saya tidak boleh beli kereta tu? Saya punya duit masih banyak, ma. 100 juta. Eh, loading apa lah? Astaghfirullahaladzim. Okay, okay, okay. Ini ending, okay. Kalau ni di video kita pada ni sampai sini saja video kita pada hari ni. If korang suka channel ni, korang boleh like video ni di bawah. If korang suka channel ni, korang boleh subscribe channel ni di bawah, guys. 360 untuk ending. Lepas tu akan ada donut dekat situ ni. Okay guys, sampai sini cara video kita pada hari ni. If korang suka channel ni, korang boleh like video ni di bawah. Jangan lupa subscribe. Okay, thank you 58 subscriber road to 60 pula. Okay guys, bye bye. Assalamualaikum.